Hai semua, Assalamualaikum. Jom kita tengok Cik Noor masak roti sardin goreng rangup style makcik kantin. Ha, siapa pernah makan dulu masa sekolah? Nostalgia sangat kan? Video ni ada dua bahagian penting. Yang pertama, cara nak masak inti sambal sardin yang simple, tak banyak bahan pun, sesuai sangat untuk inti sandwich. Cik Noor gunakan sardin keluaran Agromas. Yang kedua, cara untuk buat tepung salutan menggunakan resepi special turun-temurun yang rangup sangat hasilnya. Tak perlu guna air kapur pun. Hasilnya nanti, roti sardin goreng yang cukup rangup, tak serap minyak dan sedap sangat inti dia. Kalau makan panas-panas, berebut ni. Dan rangup tu pula, lama tahannya walaupun dah sejuk. Okey, untuk inti sardin, Cik Noor hanya guna 1 biji bawang merah besar, potong dadu. Senang aja resepi ni, bahan pun tak banyak. Cili merah besar, 2 biji. Siapa suka lebih pedas, boleh ganti dengan cili padi. Anak-anak Cik Noor tak tahan pedas diorang. Buang biji dan potong kasar. Untuk balancekan rasa dan nak hilangkan hanya ikan, kalau ada, boleh guna perahan jus limau ataupun air asam jawa. Resepi ni cukup untuk 8 set sandwich. Kalau potong 4, dapatlah 32. Bergantung juga tebal mana inti tu kita sapu. Trim tepi roti, boleh aja ya kalau tak nak trim, ni optional. Ha, ni sardin daripada Agromas, keluaran Bumi Putra. Dibuat daripada bahan-bahan segar dan dijamin halal. Ha, keluarkan daripada tin. Banyak juga isi ikan ni. Tulang biasanya Cik Noor akan buang sebab dulu-dulu ayah Cik Noor selalu pesan suruh buang. Kalau anda jenis yang tak kisah, biar aja ya. Okey, dah siap buang tulang dan Cik Noor asingkan kuah. Sekarang dah boleh masak. Panaskan minyak sikit. Bawang besar tadi, kita ambil satu sudu besar macam tu nak buat tumis. Baki bawang tu nanti, kita masuk kemudian. Okey, bila bawang dah layu, masukkan cili kisar. Tumis sampai cili tu garing. Dan lepas tu, tambah sikit sos tiram. Ni Cik Noor masukkan semua isi ikan sardin tadi. Sambil masak tu, tekan-tekan isi bagi hancur. Kuah sardin, rugi kalau buang. Sedap kuah ni. Kita tambah sikit-sikit dan masak sampailah jadi tersejat dan pekat. Ni masih basah lagi, teruskan kacau. Tambah cili merah potong. Gula sikit. Air asam jawa ataupun jus limau pun boleh. Kelebihan kuah sardin daripada Agromas ni, dia tak rasa masin sangat. Jadi bila kita masak sampai pekat kering tu, inti pun jadi tak masin. Memang elok-elok je. Sedap rasa dia. Itu yang Cik Noor paling suka. Cik Noor letak kuah sardin ni agak dalam 3/4 jugalah daripada baki kuah tadi. Nak letak semua pun boleh. Dah agak kering, masukkan baki bawang besar yang dah ada tadi. Bawang kita tambah last sebab nak ada tekstur rangup-rangup sikit bila makan nanti. Garam memang Cik Noor tak letak dah. Bila bawang dah layu, tutup api dan sejukkan. Dah agak sejuk, tambah mayonis untuk ekstra sedap. Jangan banyak sangat, takut berair pula jadinya. Okey, inti dah siap. Ini roti keping, Cik Noor akan sapu sikit je. Sapu nipis-nipis dengan margarin. Nak sapu butter pun boleh. Sapukan inti sardin, nak banyak ke, nak sikit ke, boleh adjust.
Dan lepas tutup, kita potong. Potong segitiga macam ni, baru cuma comel je goreng nanti. Tutup dengan kain ke bekas supaya tak kering ya, sementara nak buat bancuhan tepung. Okey, ni special. Resepi dari seorang viewer ni, resepi arwah bonda beliau. Guna nisbah aja. Terima kasih sebab share. Cik Nam guna senduk, jadi suka pakai senduk yang sama semuanya. Kalau nak guna cawan pun, cawan yang sama je semuanya. Nisbah 3, nisbah 2, nisbah 2, nisbah 1. Okey, 3 senduk kecil tepung beras, 2 senduk tepung ubi, 2 senduk tepung gandum dan 1 senduk tepung jagung. Kalau nak buat banyak, sukatlah guna mangkuk. Letak garam, serbuk kunyit sikit untuk warna dan air secukupnya. Tak perlu air kapur pun resepi ni sebab memang dah cukup garing. Telur pun tak payah. Gula sikit dan kacau. Adunan kena sederhana cair, jangan pekat sangat sebab kalau pekat sangat nanti jadi keras bila sejuk. Kena cair-cair yang agak bersalut macam ni je. Cair sangat pun tak melekat pula nanti. Okey, bolehlah mula menggoreng. Panaskan minyak yang agak banyak. Celup roti dan goreng biar bersalut rata ya. Takut inti terkeluar pula nanti. Jangan goreng banyak sangat, nanti suhu minyak tu jatuh, roti goreng ni akan serap minyak dan kurang garing lah. Bila dah mula keras dan kekuningan, boleh alih. Api pun sederhana di waktu ni, biar perlahan-lahan goreng, barulah garing tu tahan lama. Dah perang dah rangup, angkat dan toskan. Goreng sampai habis. Hasil salutan tepung ni bila kita goreng kan, memang tak serap minyak dan rangup. Rangup tu pun tahan lama. Betul macam style makcik kantin. Jom koyak tengok. Kena panas lagi ni. Haa, dengar tak? Rangup tu. Inti ni memang sedap lah kalau masak cara macam ni guna sardin agromas. Nak tahu beli kat mana? Tengok info di description ya. Okey, sekian dari Cik Nam untuk kali ni. Selamat mencuba dan jumpa lagi. Bye!